isu pemberian wang ihsan yang didakwa belum diterima penduduk terjejas banjir akan diselesaikan segera. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi jaminan perkara itu akan dilaksanakan dengan adil tanpa mengira pegangan politik. Saya akan pantau. Arahan ini telah kita lakukan kerana kita telah kenal pasti keluarga mana, kawasan mana yang dijangka banjir ataupun selalu banjir. Maka peruntukan itu telah di diparkingkan ya, dengan izin di tempat-tempat berkenaan. Umpamanya NADMA telah mengambil langkah-langkah proaktif ya, iaitu menyalurkan bantuan lebih awal daripada musim banjir, dan sebanyak 280 juta telah disalurkan ya, sebelum musim banjir. Umpamanya untuk Kelantan sendiri ya, 68 juta disalurkan awal. Begitu juga Terengganu, 68 juta kita tak boleh kasih. Beliau memaklumkannya di Dewan Rakyat.